Jangan forget to subscribe my channel. Hamdok mana? Sal. Assalamualaikum. Selamat datang lagi ke channel Hamdok mana. Mari kita dengar respon Datuk Kamal Amir terhadap Wang Faisal. Mahu AG jelaskan isu kes Zahid pada parlimen. Saya baca detail sedikit. Ahli parlimen macam Wang Faisal. Wan Ahmad Kamal memfaikan usul untuk Dewan Rakyat menuntut Peguam Negara AG menjelaskan penarikan balik perteruhan rasuah terhadap timbalan Perdana Menteri Ahmad Zahid Amidi Okey, mari kita dengar respon dari Datuk Kamal Amir. Dia akan mesti kita komen macam biasa. Apa-apa yang ada, kita lihat uh, tentang fenomena alam. Tapi dalam waktu yang sama setara, ini masuk hari apa? Hari ini hari, apa? hari, ini hari Jumaat setara. Isnin. Isnin, Selasa, Rabu, Kamis. Dah lima hari setara. Uh, sejak mahkamah melepaskan tuduhan terhadap Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, eh, Timbalan Perdana Menteri, Datuk Sizar Amidi, uh, dari, dari tuduhan dan apa tidaklah membebaskan ada apa DNA a ertinya dilepaskan aa, tetapi tidak dibebaskan aa, maka menimbulkan banyak polemik berterusan selama lima hari tak berhenti secara sebab itu bila hari ini Dato' Syed Anwar Ibrahim menegaskan berkali-kali mereka menuduh macam-macam Dato' Syed Anwar Ibrahim menegaskan bahawa beliau tidak pernah campur tangan dan memberi arahan kepada bekas pegawai negara Tan Sri Idris Harun dalam keputusannya melepaskan tanpa membebaskan DNA Presiden AMNO Datuk Siamat Ahmad Zaid daripada 47 pertuduhan yang kait dengan Yasa Akabudi. Dia Perdana Menteri menegaskan jika beliau punya kuasa untuk menangguhkan keputusan mahkamah Beliau pastinya akan mengarahkan pembebasan itu hanya dibuat selepas selesai semua pilihan raya. Ah, banyak orang mengatakan saya semalam saya bertemu berbual di Pulai, begitu juga sebelum tu di Simpang Jeram, hari ini di Simpang Jeram. Mereka mengatakan bahawa keputusan ini tentulah akan uh, membuatkan apa uh, pihak uh, yang menentang calon-calon daripada uh, ni kerajaan perpaduan ini mengalami uh, tentangan macam-macam, tuduhan bukan-bukan. Sebab itu Datuk Seri Anwar Ibrahim mengatakan kalaulah dia mempunyai kuasa untuk uh, Uh, ini menegaskan ataupun meminta Jabatan Peguam Negara dan sebagainya tentulah dia kata buatlah keputusan itu selepas pilihan raya. Astaga. Jadi jadi dia kata tidak ada arahan kepada Peguam Negara uh, ketika itu itu Tansi Idrus Idris uh, dan katanya uh, dia terlibat dalam meneruskan pendakwaan. Kemudian dia baca dokumen bocor yang ditulis oleh AG Chambers yang menyatakan tak bersetuju dengan pendakwaan tersebut. Jadi beberapa fakta baru sebab 200 halaman telah dikemukakan. Tentulah katanya dia beliau sebagai Perdana Menteri tahu kesan dari tuduhan yang dilemparkan. Jadi beliau bertanya dengan panjang lebar kepada AJ, kenapa keputusan yang begitu? Kenapa sekarang? Ha, jadi kalau saya tanya, uh, kalau lah saya ada kuasa katanya, saya tentulah nak tangguhkan. Sebab? Sebab pilihan raya diadakan. Tapi itu keputusan AJ. Ha, sebab Perdana Menteri beliau tak mahu mencampuri urusan mahkamah. Jadi sebab itulah beliau PAG menjalankan tanggungjawabnya. Dia tak mahu lepaskan tanggungjawab yang diuruskan kepada orang lain. Jadi sebelum dia berhenti, sebelum dia bersara, maka dia menetapkan dia beliau bersara pada lima bulan. Beliau mula bercuti pada satu bulan. Satu bulan tu tak silap saya hari Jumaat. Dua Sabtu, tiga Ahad, empat hari Senin. Jadi tentulah kursus itu lebih awal Mungkin Rabu atau hari Kamis ha, itu dibuat Kena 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 tengok analogi waktu saya, Jangan kita main terjejah habis itu Jadi kata Tuan Ibrahim uh, Pihak mantan peguam negara Menjalankan tanggungjawabnya Jadi sebab itu dia tak mau lepaskan tanggungjawab Yang diuruskan kepada orang lain Jadi katanya saya tak boleh halang dan saya baca kenyataan sebagai benar sebagainya lahirkan rasa kesangsian dan minta penjelasan lanjut jadi katanya apa uh, uh, semua itu adalah tertakluk kepada kuasa mahkamah bagaimana saudara apa uh, saya melihat ada juga usul yang cuba dibawa oleh pihak uh, daripada ahli parlimen daripada parti pembangkang uh, yang mengatakan notis kepada apa uh, speaker dewan rakyat mau ada uh, usul tergempak nah, saudara Uh, untuk diadakan di mengikut par, perkara 18 dan kurungan 1 dan 2 dan peraturan-peraturan uh, majlis mesyuarat uh, untuk memohon penjelasan daripada peguam negara mengenai keputusan penarikan balik 47 uh, persetujuan ke atas dari Seri Ahmad Zahid Jadi usul itu adalah tertentu dan beliau mahu dalam sidang dewan yang akan berlangsung saya beberapa bulan. Saya kata tak lama lagi lah. Mahu agar usul itu dibahaskan. Jadi bagi sebagai respons kepada persoalan itu, yang Abu Ahmad Dato' Anwar Ibrahim mengatakan mana boleh kes mahkamah hendak dirundak dirunding di parlimen kita kena faham tentang pembahagian kuasa iaitu kuasa eksekutif kuasa legislatif kuasa judisiari kuasa mahkamah mana boleh mahkamah pula nak dirunding itu di parlimen uh, sebab itu uh, sewaktu tadi beliau uh, solat di uh, apa ni Sip banyak pihak, banyak wartawan bertanya pada beliau ha, Malah ada yang bertanya Macam mana tentang gesaan Angkatan Muda Keadilan agar kerajaan Mengadakan sidang parlimen tergempak Bagi membahaskan kebesaran Datuk Salman Ibrahim yang dilepaskan Tanpa dibebaskan DNA ha, dia. Jadi uh, Biarpun beliau menyantuni Pandangan anak muda, Datuk Salman Ibrahim Berkata, golongan itu perlu Memahami, perlu memahami Pembahagian kuasa Antara legislatif iaitu pembuat undang-undang uh, dan badan kehakiman. Tak boleh campur. Parlimen bukan mahkamah katanya. Ha, uh, jangan bersebab tu Dia kata dia tak boleh tanya soalan Dan kita cuba jawab lah Sebab Puan Negara bukan ahli parlimen Dan bukan juga menteri Jadi kita boleh kita boleh harus ada ruang Untuk mana-mana ahli parlimen bertanya Tapi kata Soekan Ibrahim Jangan jadikan parlimen itu sebagai sidang mahkamah Itu sebenarnya Ya, uh, apa ni? Kemudian ada orang bertanya, uh, bagaimana kenyataan Azmin Ali yang mengatakan uh, bahawa uh, dia mendakwa bahawa reformasi sudah mati. Lantas, Perdana Menteri menjawab, kalau nak dianggapkan reformasi sudah mati, ia bermula dengan bekas ahli parlimen gombak itu yang mematikan reformasi. Sebab Azmin kata reformasi, dia mau Uh, merubah segala-galanya, melakukan islah dan sebagainya. Dato' Suyano Abrahim kata, ia mematikan reformasi Azmi Ali. Jadi apabila dia tanya tentang ugutan uh, parti Ikatan Demokratik itu muda untuk keluar daripada kerajaan perpaduan, Datuk Suyano Abrahim sekali lagi menegaskan, ia bukan bidang kuasa beliau menarik atau meneruskan pendawaan. Yang siasat itu katanya kerja Suranjaya Pencegah Rasuah, SPRM dan pihak polis. Yang dakwa itu AG ataupun peguam negara. Yang memutuskan itu hakim. Jadi memang kata beliau memahami keresahan semua pihak. Katanya kerana kata Rasulullah Ibrahim ini masalah macam menyindir saya dengar kenyataan itu. Jadi beliau memahami keresahan semua pihak. Kerana negara dilihat seolah mewarisi sistem demikian. Sistem bau orang politik rakus. Zalim menggunakan kuasa untuk mendera orang dia kata saya lalu proses tu dan saya sekarang sebagai perdana menteri saya tak sanggup gunakan kuasa sebegitu rupa sebab itu kalau orang kata resah betul itu itu yang dilakukan sebelum sebelum beliau pelantikan Anwar jadi perdana menteri dia kata itu yang dulu saya tidak mahu mengulangi. tapi kerana orang lain kerana orang dah biasa dengan sistem sebegitu dah lama puluhan tahun lamanya katanya jadi mereka rasa beginilah caranya ketua SPRM ketua hakim, peguam negara, kena tanya kepada Perdana Menteri pula kena. sembilan bulan saya jadi Perdana Menteri. Saya tidak pernah campur. Kalau tak percaya, itu soal lain lah. Kerana itu pengalaman anda. Keadaan sudah berubah. Orang lain yang jaga sekarang ni katanya. Itu dari Sudan Dua begitu tegas menyatakan. Bagaimana pun secara, saya melihat kesan daripada kenyataan yang mahu Perdana Menteri, kenyataan mahu diadakan usul sidang tergempar di Parlimen, Hari ini, Jabatan Peguam Negara, AG Chambers, aa, mengurangkan kenyataan Peguam Negara mengatakan AG Chambers tidaklah boleh secara sembrono menolak representasi dikemukakan oleh mana-mana tertuduh termasuklah dalam kes yang dihadapi oleh Presiden UMNO, Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi. Jadi, selaku Peguam Negara, Datuk Ahmad Tarudin, Mak Salih berkata sebaliknya, AG Chambers atau Jabatan Peguam Negara perlu meneliti setiap butiran yang diberikan demi menegakkan proses undang-undang. Saya kita harapkan isu polemik ini segeralah berakhir sebab kita nak ke depan saya. Ya sebab itu kata peguam negara berdasarkan representasi yang dikemukakan ia menjadi tugas seorang peguam negara untuk mempertimbangkan setiap lalasan dan perincian yang diberikan oleh tertuduh. Malah katanya AG Chambers ataupun Jabatan Peguam Negara atas prinsip keadilan undang-undang juga dikendaki untuk turut bekerjasama dengan pihak penyiasatan ha, dengan setiap butiran yang kemukakan tertuduh melalui representasi yang demikian. Perlu diingatkan katanya ha, bahawa tugasan jabatan ini bukanlah untuk memastikan mana-mana tertuduh disabitkan melalui apa cara, apa cara sekalipun. Ha, jabatan Peguam Negara tidaklah boleh Mastikan orang itu bersalah dalam apa cara sekalipun katanya. Sebaliknya, tugas hakiki jabatan ini adalah untuk memastikan proses undang-undang ditegakkan sepenuhnya. Jadi berlataskan dengan kata-kata yang lain, ia sebagai Blackstone Ratio. Iaitu, it's better that ten guilty person escape than that one innocent suffer. Jadi dia kata, kalaulah 10 orang uh, yang apa, -apa ini dituduh itu lepas katanya ada lebih baik daripada seorang yang apa tidak bersalah itu didapati bersalah atau menderita katanya adalah lebih baik melepaskan 10 orang yang bersalah daripada membiarkan seorang yang tidak bersalah menderita itu kenyataan daripada peguam negara saya seterusnya beliau menyatakan bahawa representasi yang dikemukakan ia kata mempunyai terlalu banyak butiran dan setiap representasi mempunyai lebih daripada 200 muka surat itu tidak termasuk dokumen sokongan yang dilampirkan. Ha, itu kenyataan hari ini oleh pegawai negara saudara Datuk Matarudin berkata sudah tentulah pegawai negara dan jabatan ini perlu mengambil masa untuk meneliti setiap butiran dan dokumen ha, disertakan dengan penuh hemah sebelum apa-apa keputusan boleh dibuat pihaknya hanya melaksanakan tugas dan kewajipan sebagaimana diperuntukkan mengikut undang-undang oleh itu jabatan ini berharap agar semua pihak dapat menghentikan sebarang spekulasi spekulasi, apatah lagi uh, menyebarkannya ini kerana jabatan peguam negara dengan bantuan pelbagai pihak terutamanya pihak penyiasatan masih sedang menyiasat semua bukti baru yang ditimbulkan berkaitan kes ini sebarang keputusan sama ada untuk mendakwa semula tertuduh ataupun mendakwa pihak lain yang berkaitan atau sebaliknya akan akan dibuat oleh jabatan ini setelah siasatan yang lebih terperinci dan komprehensif selesai Dalam waktu yang sama, Datuk Ahmad Rudin menafikan sekeras-kerasnya dakwaan bahawa Jabatan Peguam Negara kononnya dengan sendirinya mencemarkan reputasi dan kredibilitinya. Malah beliau berkata AGC, AG Chambers tidak pernah menggunakan perkataan menarik balik dalam kes membabitkan Ahmad Zahid. Kenyataan itu merujuk kepada perkara 145. Ha, dalam kurungan tiga perlembagaan persekutuan yang jelas memperuntukkan budi bicara penuh kepada peguam negara untuk antara lainnya menghentikan apa-apa proceeding bagi sesuatu kesalahan peguam negara boleh menghentikan pertuduhan di mana-mana peringkat selagi penghakiman belum diberikan oleh mahkamah dan ini termasuklah di peringkat selepas prima facie sudah dibuktikan Walaupun ada prima facie pun peguam negara boleh menghentikan Proseding Penting juga dinyatakan katanya bukan in, buka bahawa ini bukanlah kali pertama sesuatu pertuduhan dihentikan selepas kes prima facie dibuka katanya. Dan beliau menegaskan sebarang budi bicara dilaksanakan oleh peguam negara tidak dibuat dengan sewenang-wenangnya. Apatah lagi akibat daripada campur tangan mana-mana pihak. Tapi semata-mata setelah peguam negara mengambil kira keadilan kepada semua pihak demi pentadbiran keadilan negara. Itu keadaannya saudara. Ya, saya haraplah saudara lepas ini hentikanlah, ha, hentikanlah polemiknya. Sebab itu bila ada orang bertanya, hari ini Datuk Zaid berada di apa, apa, ini Johor Bahru. Saya beliau berada di Batu Pahat menjalankan tugas-tugas resminya. Apabila apa, orang bertanya kepadanya Uh, yang Mohd Timbalan Perdana Menteri Datuk Sri Amidi mengatakan bahawa beliau memberi kepercayaan kepada peguam negara yang baru dan pasukan pendakwa raya untuk memberi penjelasan berhubung keputusan Mahkamah Tinggi melepas tanpa membebaskannya dalam kes membabitkan dana Yayasan Akabudi. Menurut Datuk Zahid Amidi, selaku Presiden UMNO, katanya sebagai orang yang terlibat, ha, beliau adalah orang yang terlibat dalam kes berkenaan, beliau tidak mempunyai hak untuk membuat sebarang ulasan atau memberi pandangan. Tak boleh sebab dia yang terlibat. dia kena jadi bila orang bertanya pada dia. Tentulah dia kata saya tak tahulah ini bukan urusan saya, ini urusan mahkamah lah, urusan AG katanya. Jadi sebab itu katanya tanyalah pegawai negara. Kerana pegawai negara telah wakilkan kepada pendawa rakyat untuk menyatakan sebelas fakta di mahkamah. Jadi saya sebagai orang terlibat tidak ada hak untuk memberikan ulasan katanya. Tapi katanya saya percaya. Saya berikan kepercayaan kepada Peguam Negara yang baru dan pihak DPP iaitu Timbalan Pendawar Raya untuk membuat penjelasan. Jika perlu penjelasan itu buat tapi sebelah fakta yang telah dikemukakan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur bagi saya telah memadai kerana mahkamah telah membuat keputusan ketambahnya. itu beliau menjawab soalan apa boleh oleh para wartawan media sewaktu merasmikan karnival usahawan wanita MRC yang Batu Pahat. Okey tuan-tuan komen saya lah. Hari tu masa Zahid. Apa-apa bukan masa Muhyiddin dilepaskan. Tak ada pula dia orang nak buat usul. Dekat parlimen ni. Minta usul kenapa Muhyiddin boleh terlepas. Sedangkan betul duit telah masuk ke akaun bersatu. Aduh emang kecoh betul lah dia orang ni. So kita berharap pihak kajian pihak Datuk Sianu minta layan lah dia orang ni. Mengarut dia orang ni layan dia orang ni. Untuk Menyokong kerjaan perpaduan, terutama di disipan jeram. Dan pastikan menyokong kerjaan perpaduan pada hari ini. Jangan lupa pastikan, malam ni kita memboleh kemenangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan jumpa lagi.